sama Allah tahun depan. InsyaAllah. Amin, amin, ya Allah. Amin. Kita nak mula so Al-Fatihah. Okey, so tengok jeling ke kanan. Within 5 second, mata tu dah tak rasa apa-apa. So if I touch or if you feel nothing, it's totally painless, very painless surgery, insyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah, Allah beriman, ahli syurga, husnul khatimah, isteri Mitali, ibu Mitali, hidup penuh kebaikan, bahagia dunia akhirat. Melihat Kaabah, melihat kebaikan dengan orang, insyaAllah penuh kebaikan. Muhammadur Rasulullah, sadiku. Best tak so? Kan? Very tenang kan? Sambil buat sambil duduk selawat. You're doing very well. Perfect surgery so. Continue all your kind of. Mata ni akan lihat Kaabah jadi ketama Allah tahun depan. Mata kanan ni terus baca Quran. Nampak tulisan kat dinding? Nampak. Nama apa? Asma'ul Husna. Asma'ul Husna. InsyaAllah. Al-Rahim, Al-Ahad, Al-Barik, Al-Hafiz, Al-Wahhab, Al-Basir, Al-Razzaq, Al-Rahman. Mata? Kaabah. Mata? Quran. Di Quran dan apa? Lihat kebaikan orang. Ha? Dan untuk lihat utama sama diri kita. Masya Allah. Mata fizikal celik, mata hati pun celik. InsyaAllah. InsyaAllah. Tamu Allah tahun depan. Haji Mabrur. Amin. Haji Mabrur. Sama. Jom.